ada malu. Ya, pasang juga, Sai. Stop! Jangan datang kampung aku! Okey, eh, budak, lah kau mana budak, budak? Ada. Musuh ni, ada. Patah kiri, Amir, patah kiri, Amir. Okey, mati tengah. Mati sini. Ani, aduh. Ani, okay, ah. Cun, ini dia. Mana budak-budak kita? Ni siapa? 797 siapa? Wow! Tentu. Hello, hello. Dekat ISO. Dia kat sini, Kamu bikin apa? Kat mana? Ah, okey. Okey. Keluar. Ha. Keluar. Lu masuk kereta, Gustan. Lu masuk kereta gua Gustan. Ni kampung. Gua pergi kampung. Lu nak pergi gua pergi kampung. Gua tak mau kasih lu pergi kampung. Okey, lu tengok. Dan. Okey, lu Gustan. Gustan, stop. Lu mau keluar lu jangan kaki lah. Sampai gadik. Sampai. Masuk gadik gua bom nama lu. Ini gua pergi kampung. Orang kampung yang susah lu tak tahu lah. Eh. Orang kampung susah lu tahu ke? Bang, kita ada lah. Lagi kita masuk wei kandang wapom lu. Babi dia Cina. Ini orang kampung mah, orang kampung. Ini orang kampung tau kau bandar. Silang betul. Israel eh, kima kau Israel. Baru. Buka dia keluar. Tapi buka dia keluar. Anjing masuk. Bro, bro. Jangan kita ni eh. Asal ayah nak apa? Ya, kejap ada ni lah kat sini. Macam hanjing. Hanjing terpengar contoh.